Sebab tu kiat orang ni kita kena jaga. Sama ada lelaki ataupun perempuan, jangan kita duk giceh benar hak tak sepatut kita buka rahsia. Terutamanya gituduh-tuduh benar hak bukan sungguh. Kita tak cerak lagi katanya berlaku sungguh ke tak. Giduk kecek dah belah-belah. Kalau kita syok dalam hati tak apa. Ya benar dalam hati ni Tuhan dia tak kira lagi. Tapi dia kita telatah tu baik pak, benar tu tak hadis lalu dah. Walaupun kita royak kepada orang seorang, maka dia akan jadi kedi di sisi Allah Taala. Patut jadi kedi dengan manusia. Dah kita tuduh dia dengan bukan-bukan. Saya misal mudah-mudah nak. Misal nak buat gambar ya. Kita letak barang di satu tempat. Datang-datang satu kali kita tengok ada orang seorang duk lalu di tempat barang tu. Barang hilang. Kita duk berasa katanya orang tu curi, padahal orang lain curi. Bang'annya, kebetulan kita tengok ada orang seorang yang lalu kat tu, kita tuduh dia katanya mencuri. Padahal dia tak ada curi. Boleh jadi belong pada tu barang hilang ataupun lepas pada yang lalu barang tu hilang. Kalau kita syok dalam hati tak apa. Tu pun dalam Quran tak sedap gi kita duk syok kat orang dengan sebab apa? Syok benar-benar tak molek kat orang ni adalah dosa. Ayat 4 dan ayat 5 surah An-Nur. Alhamdulillah. Masih lagi ayat-ayat awal surah An-Nur. Allah bicara hubungi dengan zina, tuduh orang dengan zina, dan ayat lepas pada ni iaitu ayat tuduh menuduh di antara suami isteri dalam hal zina. Ayat belum pada ni Allah Taala cerita iaitu ayat 2, 3 hubungnya dengan lelaki perempuan yang zina. Dan orang yang berzina sepatutnya dia berkahwin. Kalau dia nak menikah juga, makanya kena menikah sama-sama berzina dia. Kalau lelaki sepatutnya dia menikah dengan orang musyrik. Orang musyrikah dipanggil. Orang syirik, orang maknanya orang kafir masuk Islam. Kalau orang perempuan juga sepatutnya dia menikah dengan sama-sama berzina dia ataupun menikah dengan lelaki hak pasal asal dia bukan orang Islam. Sebab Allah Taala haram yang demikian itu berlaku ke atas orang-orang yang beriman. Ada terjemuh dalam pimpinan Ar-Rahman 1109, yakni selagi orang itu tidak bertaubat dan berhenti dari melakukan perbuatan yang keji itu, maka terlaranglah berkahwin dengannya. Orang yang pasang pertikam duk zina sokmo, maka tak sepatutnya orang-orang bersih, orang cuci nak pergi menikah dengan dia. Sama ada lelaki ataupun perempuan. Sebab itulah perkara-perkara ni adalah perkara yang besar di dalam masyarakat. Terhadap peribadi seseorang dan terhadap masyarakat yang Allah Ta'ala dia kehendak supaya seseorang itu ia bersih daripada melakukan perkara-perkara yang keji, kecuali orang itu ia taubat dah. Dulu dia biasa dia duk buat perkara-perkara yang tak baik, tapi sekarang ni dia berhenti dan dia bertaubat, serta dengan dia tak klik semula, tak kembali dah semula kepada wong con dulu. Dan memang orang ni kadang-kadang tekah muda lah roliknya. Roliknya tekah muda ya galak. Ya galak, ya nak terai, ya nak cuba, ya nak kecak, nak buat, nak benar-benar hak orang larang roliknya orang muda nak buat. Tapi apabila dia umur banyak dah, dia mula sedar, mula mikir, mula berasa salah dalam hidup dia. Kita kena ingat katanya Allah Taala sentiasa menerima taubat dan beri maaf semua. Kalaulah perkara-perkara yang tidak sakut dengan manusia, insya-Allah Allah Taala akan ampun dan beri maaf. Kecuali benda-benda yang sakut sesama manusia. Kita zalim kepada dia, curi atau pembuat perkara-perkara yang sakut sesama anak Adam, dia panggil hak anak Adam. Maka hak ni kita kena gi minta maaf dengan dia, kena gi sarapap. Royak betul-betul katanya kita lah yang curi, kita lah yang duk buat gotu gani gotu gani. Kalau lah dia beri maaf, alhamdulillah, dikira katanya habis dah tu, lucu dah. Kecuali barang-barang hak kita ambil, tuai dia royak katanya tak boleh, kena bayar semula, kena ganti dan sebagainya. Hak tu hak di antara kita dengan sesama manusia. Allah Taala nak ampun tak siapung, wallahu alam. Hak ni pakai serah kepada Allah. Kita tak pandai juga nak royak, sebab sesama manusia ni selama mana tak selesai masalah di atas muka dunia akan dikira bicara semula di akhirat. Kalau kecek bahasa mudah-mudah, orang lain pergi sak berat dah, pergi ke syurga belaka dah. Kita kena duk main jarum sepucuk dengan duit sekup, kena duk uton pergi mari, kena duk kecek bobai-bobai mu nak wi maaf ke dak, mu nak wi apa ni, wi ampun kedak. Oh, hak tu kan banyak sesama manusia ni, terutamanya mulut kita. Mulut kita dek kecek hari-hari, dek mengupak, dek kata cicek kat orang, kata kat orang lebok-lebok-lebok sedap tu kata kat orang. Tapi benda-benda macam tu, benda yang sakut dengan hak anak adil panggil. Apatah lagi pasal bunuh orang, curi, zina, mabuk, apa ni, buat-buat perkara hak sakut-sakut dengan anak adil, butai-butai duit yang belakang tu. Walaupun kita niat katanya niat molek, tapi berbelakang-belakang jadi penuh ha-ha duit. Nego, gotum nego ni tak bayar ataupun sengaja tak si bayar dan sebagainya. Masya Allah, ni kaya daripada hak zina saat ni, pergi kepada perkara-perkara hak sakut dengan anak adil. Mari pula ayat yang keempat ni, dia ada sebab boleh turun belakang ayat ni. Ayat 3 pun ada, ayat 4 ada. Saya tak baca lagi kepada kita ni. Iaitunya orang yang tuduh orang berzina. Terutama sekali orang perempuan. Siapa-siapa yang tuduh orang perempuan yang berjuruh yang baik, tapi duk gi kata kepada dia mung ni berzina. Pah dia nak popong diri dia macam mana, dia nak top-top macam mana. Dia goliknya orang tino hak berjuru-berjuru, hak baik-baik. Dia tak buat zina, dia tak laku, tak buat zina. Kita tuduh dia zina. Ai muka dia tu berasa lagu mana kalau sekiranya berlaku dalam sangkum kita. Penuh nama dia. Sebab tu kiat orang ni kita kena jaga. Sama ada lelaki ataupun perempuan, jangan kita duk gi cek benar hak tak sepatut kita buka rahsia. Terutamanya pergi tuduh-tuduh benar hak bukan sungguh. Kita tak cerak lagi katanya berlaku sungguh ke tak. Giduk kecek dah belah-belah. Kalau kita syok dalam hati tak apa, ya benar dalam hati ni Tuhan dia tak kira lagi. Tapi dia kita telatah tubik pak, benda tu tak hadis lalu dah. Walaupun kita royak kepada orang seorang, maka dia akan jadi kedi di sisi Allah Ta'ala. Lepas tu jadi kedi dengan manusia. Dah kita tuduh dia dengan bukai-bukai. Saya misal mudah-mudah nak, misal nak beri gambar ya. Kita letak barang di satu tempat, latar-latar satu kali kita tengok ada orang seorang duk lalu di tempat barang tu, barang hilang. Kita duk berasa katanya orang tu curi, padahal orang lain curi. Bang'annya kebetulan kita tengok ada orang seorang yang lalu kat tu, kita tuduh dia katanya mencuri, padahal dia tak ada mencuri. Boleh jadi belong pada tu barang hilang, ataupun lepas pada yang lalu barang tu hilang. Kalau kita syok dalam hati tak apa. Tu pun dalam Quran tak sedut gi kita duk syok kat orang dengan sebab apa? Syok benda-benda tak molek kat orang ni adalah dosa. We ada laktan cacin katanya orang tu curi, orang tu buat, barulah kita boleh tuduh dia. Gitulah masuk di dalam zina ni, Tuhan sebut dalam ayat yang keempat, dan orang-orang yang melemparkan tuduhan zina kepada perempuan-perempuan yang terpelihara kehormatan dia. Orang tino hak juruh baik, kita duk gi kata kepada dia zina. Duk gi tuduh lah. Hukum dia apa tu? Nanti tengok lepas pada ni Tuhan royak. Kemudian mereka tidak membawakan 4 orang saksi. 4 orang saksi ni sampai ke hari kiamat boleh guna. Sebab nak tuduh orang seseorang berzina ni, dia kena tengok dengan mata betul-betul. Timbul soalan sekarang ni, kalau kita ambil kelong pukul boleh tak? Wallahu alam lah, saya tak pandai nak pergi kiyah katanya. Orang dia tengah berzina, dengan kita ambil muka gambar, kita pukul supaya dengan laktan, cacin pada zaman learning. Orang duk pukul gambar ketika benda-benda tu duk berlaku. Tapi, pak orang saksi ni nak ayat katanya, pada zaman dahulu, dia tak ada orang lagi muka gambar. Tapi kena tengoknya pak orang, sebab hakim dia kena gigi sop suan sore-sore. Mung tengok sungguh dak. Orang ni berzina. Pas kena sop suan, yek pula, yek hong. Tanya sore-sore kalau le komun tu bek mari tak sama, maka tak boleh lagi duk dituduh orang zina. Kalau komun cacin, tanya orang yang tamu siapa ke orang yang kepak, supo belaka ya royak, pakai baju cahaya kuning. Orang jatuh pakai baju cahaya kelabu-kelabu. Nyagi wak lagu ni, wak lagu tu. Bermaknanya pak orang ni cerak. Dia nampak ataupun dia mengita cerak. Nampak cerak-cerak katanya. Dua orang tu duduk zina, barulah boleh dihukum ke atas orang yang zina. Katanya mung zina sungguh. Tapi kalau sekiranya duduk pergi tengok tapi tak cerak, sama ada duduk dalam gelak ke ataupun semabur-semabur, cerak tak cerak. Saya misal dah, saya tak ada kecek lamuk dak ni. Orang jatuh dengan orang tino, dia tak ada berzina dak. Tapi hak jatuh duk gi main kat celah paha. Tino pun berasa nafsu dia. Duk sengah berasa. Nampak dak katanya berzina, nampak zahir serupa dengan duk berzina dua tu. Tapi dak hak jatuh rakyat katanya dak aku bubuh celah paha ya. Aku genyih-genyih lagu tu ya. Ha, siap. Pak orang ni royak katanya, dua orang tu zina. Tu hai royak kata kan? Maka sebablah mereka 80 kali sebab. Orang hok tuduh orang tu kena rotai 80 rotai. Kalau kita kecek bahasa kampung tak ambil. Duk tuduh orang zina. Tak ada kerja kau lagi mana? Mung kena sendirilah. Bukan orang hak zina tu kena rotan. Bahkan orang hak tuduh orang tu, duk gi sairai orang kena rotan atas belakang dia 80 rotan. Ha ni hukum Islam. Dia tak siu jadi muluk kita, perbuatan kita, kelakuan kita duk gi tuduh ikut go tu gani. Gitulah. Pas tu hukum dalam Islam ni Tuhan atur sesa dalam Quran nak jadi manusia dan masyarakat kita bersih. Supaya dengan orang minum arak, orang pening kaya, duk makan go tu makan go ni, kena rotan tu atas belakang dia. Ha. Kalau kira hukum Islam kan, tak ada jenuh manalah orang duk makan daun ketong minum arak, go tu kena rotan habis pok-pok dia. Kalau kira dengan hukum Islam, tapi tak ada arah. Sebab tak jalan hukum Islam tu dahlah. Sub samran benar-benar orang duk buat maksiat, duk zina, duk minum arak, go tu gani. Tengok ni, kancah seri sikit lagi boleh jadi jual penuh kali. Daun ketong tu tamada dah, sutik negeri dah jual. Air daun ketong jual tamada dah. Sikit lagi kancah pula jual penuh. Benar-benar pandai-pandai daripada kancah sungguh royak katanya. Buat ubak bubuh dalam laut nasi dan sebagainya. Tapi gi guna pit. Waktu prasong orang yang guna belaka go tu gani boleh apa ni? Boleh tanam dan boleh guna. Masya-Allah. Sangkom kita nak jadi gapo sikit lagi, wallahu alam. อิสระเสรีทางเพศ ความหลากหลายทางเพศ zaman learning negeri Sia bebas dah. Sebab apa? Duk turuk barak ah. Turuk Tawantuk, turuk pasang kafe-kafe, pasang bebah, jatah tino, tino ngetino, jatah sama jatah. Masya Allah, penuh habislah dunia zaman ni. Apatah lagi kalau kita masuk di dalam ayat ni, giduk tuduh orang berzina tu memang salah satu daripada dosa besar kalau sekiranya kita tak cerah di segi komun kita ataupun kita tengok tu tak cerah. Nah, hak ni saya ulang sekali lagi. Kalau sekiranya ada orang jadi saksi, pak orang ni, hak ni cerak-cerak dah yang ada di dalam Quran. Lepas tu kalau misal katanya ada saksi seorang, dia pukul gambar. Pukul gambar cerak-cerak, keluar video dia pukul orang tu duk buat ke tu buat ke ni. Maka boleh kedak. Dikira katanya dia jadi saksi seorang, maka mahkamah atau pengesahan hakim tu terima penyaksian dia menjadi saksi yang dia duk tuduh ataupun dia duk kata kepada orang itu zina dan sebagainya. Dan janganlah kamu menerima persaksian mereka itu selama-lamanya. Orang yang pasal jadi saksi pasal bohong ataupun duk tuduh orang tu hai raya selalu pratabtra dalam Quran. Orang pasal ni tak boleh jadi saksi dah. Sampai bila-bila. Tu pun ada lagi dalam tafsir duk ayat katanya kecuali orang tu dia bertaubat. Dia bertaubat. Dia sarapap depan orang ramai katanya dulu dia duk tuduh orang, tapi lah ni dia dak dah. Dia baik dah, dia berjuruh dah. Dia berhenti habis dah daripada hak dulu-dulu. Maka wallahu alam lah. Kalau dia nak jadi saksi semula lagu mana? Wallahu alam lah. Tu heraya katanya orang tu tak boleh jadi saksi dah. Kerana mereka adalah orang-orang yang fasik. Nah ni hak jelas-jelas. Mereka adalah orang fasik. Ni cong apa dia panggil? Hang off bagi orang-orang yang biasa fasik, biasa tak berjuruh zaman dulu. Allah Taala royak dalam ayat yang kelima, illal ladzina tabu min ba'di dzalika wa aslahu. Nah ni. Kecuali orang-orang yang bertaubat sesudah itu dari kesalahannya yang tersebut serta memperbaiki amalannya. Molek dah dia lah ni, juruh molek dah. Taubat apa habis dah, gapo hak dulu-dulu tak ada huan tak semula dah. Maka sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat mengasihani. Benda-benda pasal ni ada dok berlaku dalam sangkum. Dia tu hai royak dalam Quran, benda tu ada berlaku walaupun tak riuh, tak ramai, tapi kemungkinan ada ke atas setengah-setengah orang yang tuduh menuduh ataupun yang duduk tuduh orang hubungnya dengan perkara-perkara hak keji saat ni. Tak mesti katanya zina saja ni. Hal-hal lain pun kita kiyah di atas benda ni lah. Yang setengah-setengah orang duk dituduh orang buat perkara-perkara yang tak baik. Nah, insya-Allah nanti tengok saya ambil apa ni, dia baca dalam sebab boleh turun ayat ni, ayat 3 dan ayat 4. Insya-Allah mari cerita kepada kita semula bab apa boleh Allah Taala royak macam ni dalam Quran. Dia kena ada sebab-sebab yang berlakunya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.